Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game horror yang simple bertajuk Meat Grinder, mengisar daging. Tak buang masa, let's go. It's late, it's time to go home. All the colleagues have already left. Oh, tinggal seseorang aje. Now I have to turn off my laptop, pick up my document from band office, grab my jacket and go home. Dia buat apa kat laptop ni? Hacker ke apa? What the heck, dia ni hacker ke apa? Turn off flashlight. Allah Akbar. Dia suruh apa? Pergi bilik band. Okay, kisahnya aku adalah seorang yang kontot. Nampak ni, meja aku kecil je, kerja kat office. Lepas tu aku balik lewat. Alright. Oh, tu jaket. Okay, aku nampak dah jaket kat mana. Oh, tu kot bilik. Oh, tu dia Ben. Ben, oh, jangan ambil jaket lu. Ambil jaket lu, alang-alang. Salahnya kan, ambil jaket lu. Yup, ambil. Alright, Ben. Tak balik lagi ke Ben? Aduh, jom kita mengetih sekejap. Jomlah, marilah. Secawan dua. Secawan dua eh. Is team still here? I thought everyone was gone. Oh, ni team eh. Ooh. So, Ben-nya mana? Benton betul. Okay, bilik ni kot. Bilik ni nampak macam lain sikit je. Oh. Itu dia. Ini laptop terbalik siap. Eh. Eh, laptop ni terbalik weh. Asal laptop ni terbalik. Manalah dokumennya. Bilik ni ke? Bilik sebelah aku ke? Oh, tu dia. There we go. Aku punyalah bertawaf. Right. Dokumen dah ambil. Jacket dah ambil. PC dah tutup. Laptop sebenarnya. Dan tim masih lagi bekerja. Tim, tim The Techman, balik lu tim. Assalamualaikum. Balik lu. Alright, pintu pun belum terbuka lagi. Boleh keluar ke? Alright. Masalah tak boleh lari tau guys. So kita akan ikut laluan tepi ni. Berhati-hati. Sebab aku pun tak nampak jalan. Oh, kita boleh buka flashlight. Still tak nampak. Okay. Alright, ni kereta aku ke? Harap-harap kereta biru ni kereta akulah. Hopefully lah. Lalu, biasa punya motor. Lalu Safwan pun balik ke rumah. Setelah dia busy bekerja seharian mencari sesenduk nasi. Dan dia pun balik. Okay. Jangan tengok kiri kanan. Woi, ya Allah, terkejut aku. Ada pula si Kinzir ni. Kinzir punya Kinzir. Oh, aku dah tangkap Toku, you know. Tiba bahasa Jepun pula kan. The last thing I remember is the muzzle of a pig. Betul. Shift run. Pig maniac. Over the past week, a maniac in a pig suit has killed 3 people. One eyewitness who managed to escape says that the maniac did not utter a word. Perhaps he is down. On the latest news, Journey Don Derry melaporkan untuk berita utama TV3. Right. So ada pig gila. Welcome to pig house. Oh god, aku cari kunci. Boleh crouch ke? Tak boleh. Oh, tu dia kunci. Tu dia. So aku boleh lari. Aku tak tahu if ini. Oh, aku tak tahu if ini ke tak. What's that sound? Ni apa? Oh, kita ada enemy kita, Kinzir. Kalau mati ni apa jadi lah? Harap-harap tak mula balik lah. Okay, kotak. Ada pintu. Ibunya apa tu siap? Tak boleh buka. Ibunya apa tu? Ya, ada bunyi lah. Tu dia tengah buat kerja. Wait, what the heck? Oi. Aduh, kejap. Ganting. Ah! So, tu lampu. Pintu ni tak boleh buka gila. Macam mana? Oh ni. Woo!
Lari, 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 lari. Okay, lari, lari, lari. Go, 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 go. Atas, bye. Woo! Selamat. Aduh. Okay, second floor. Ya, aku boleh turun balik ke? Oh, tak boleh. Dia memang cerita dia second floor. Okay, ni ada bunyi lain pula. Aku boleh tekan ni. So, dia buka yang tu kot. Tekan je lah kot. Oh, aku boleh trap dia. Nice. Aku boleh trap dia, guys. So, kita pergi belah kanan dulu. Wih, bodoh. Apa ni? Ni apa? Oh, ni patung siap. Okay, ada cermin. Ada fire extinguisher. Okay, aku buka something. Tak tahu buka apa. Wih, patung kau kenapa? Apa masalah kau? Okay, ada penjara dan juga button. Okay. Dua. So, satu lagi. Belah. Oh, ni pun boleh kah? Oh, tak boleh tekan. Button tak cukup. Dia orang buat apa ni weh? Patung, patung, patung banyak-banyak ni. Kayu. Right. Senyap semacam ni. Yang aku tahu apa-apa, kita tekan sini. Kita lari sini, kita prep dia. Right? Tu plan dia. Dia datang je, kita plan. Oh, tu exit dah. Right. Dah. Settle. Khinzir. Khinzir, di mana kamu? So, bilik tadi tu tak ada apa-apa lah. Di mana kamu? Muncullah. Muncullah. There's something. Oh. Okay. So, dalam kotak ni ada benda. Kita boleh pecahkan. Guna tu lah. Aku ingatkan guna benda tu untuk trap. Okay, there you go. Okay. Alamak. Alamak, dia naik, dia naik, dia naik. Lari, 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 lari. Dia dekat belakang aku. Dia dekat belakang aku. Aku tengah tengok. Oi, oi, lari, lari, lari. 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 Dah macam Granny. Tapi easy mod. So itulah dia game indie horror yang bertajuk Meat Grinder. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasalah, korang like, korang jangan lupa subscribe dan komen di bawah. Share juga. Kalau korang takut sama-sama dengan aku terkejut tadi kena kejar, kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.